Kau dah masuk microchip belum dalam badan kau? Dah, dah. Aku tengah dikawal ni. Aduh. Assalamualaikum, hi. Nama saya Dr. Mujahid, also known as Moja. Let's talk about the vaccine. So ridiculous stuff pasal vaksin, I heard of orang cakap bila cucuk dapat jadi zombie ke, lagi sakit ke, ada yang masukkan microchip kat dalam apa badan kita, sampai ada orang nak macam ni konspirasi Illuminati semua nak control kita. Semua itu semua salah tu. I'm sure most of you guys dah pernah dengar pasal herd immunity. Kau pernah dengar pasal herd immunity? So contohnya kau seorang dalam 100 orang tu yang tak divaksin, tapi orang lain semua vaksin. So diorang tak dapat penyakit tu. So kau pun selamat lah. I was glad lah tiba-tiba dapat. Okay, dapat ambil vaksin lah. Kita memang everyday expose kan. Yang ambil swab, kerja-kerja yang ambil buat screening. And then also emergency lah. Emergency department. That day kita datang memang ada station-station semua macam simple lah. Macam sebab aku guna My Sejahtera, but I think sekarang ni ada alternatif lain lah. I think ada yang boleh call ataupun just through website. Kau boleh check it out lah. And then kat sana diorang minta consent. They will explain. Awak sekarang ni akan terima vaksin by Pfizer. Awak bersetuju ke tak? And then you sign the consent. And then pergi tu just tunggu dia cucuk. Yeah. After cucuk tu, last station is to they observe you for 30 minutes. Kalau ada apa-apa symptoms, yeah, allergic reaction selalunya in that time dia memang akan keluar. Okay semua, dia bagi kuih apa biskut sikit. Ciao. Okay, aku rasa lawak-lawak doktor ni hamba sikit sebenarnya. Doktor Moja okay. Apa sebelum aku balik kan. So aku macam, kak. Saya rasa nak jadi zombie ni. Tapi okey lah, same point, honest. Kenapa ada orang yang tak ambil vaksin kan? Itu lah ada golongan yang tak nak ambil vaksin. And then it's a human right. Itu sebenarnya diorang ada choice untuk join us. Kita nak selamatkan orang-orang lain yang macam contohnya dia kanak-kanak sekarang tak selamat lagi. And then also pregnant ladies ke. So diorang ni tak boleh dapat vaksin. Macam mana? Tapi diorang nak sebab diorang tak nak kena virus ni lah. So kita yang keliling dia lah kena ada vaksin tu. Supaya kita confirm tak kena, supaya dia kita dapat selamatkan dia. Aku kecewa dengan anti-vax. Kalau engkau anti-vax, engkau sendirilah. Kalau engkau boleh ada peluang untuk selamatkan orang lain. Contohnya bila aku dapat patient dekat hospital yang sebelum COVID pun dia reject vaksin untuk anak dia. Dulu pernah jadi ada orang tak yang tolak. Lepas tu tiba-tiba benda ni dah tak muncul berapa tahun lah kat Malaysia, tiba-tiba penyakit datang balik. Measles, mum, rubella, semua penyakit-penyakit yang dah tak ada kat Malaysia tau. So macam kita kecewa lah bila benda-benda jadi. If it's for you, macam your personal choice, tak pergi. Tapi sebab melibatkan orang lain. In our current scenario, dia melibatkan kita semua. Vaccine, it's good for you, it's good for us, it's good for everyone. Kalau COVID ni tak real, buat apa kita sibuk-sibuk pakai PPE, buat penat kita pakai panas-panas. Kenapa kita orang ambil vaksin? Kenapa kita nak membahayakan diri kita orang? Take the vaccine, spread the awareness about it, try to jaga SOP as best as we could. Okay, so guys, thank you so much for watching The Full Frontal. Thanks for having me. Just stay safe. Jangan takut vaksin. Selamat Hari Raya.